Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini Kim Siddiqui akan berkongsi resepi kelajuan untuk motor Honda EFI Dream untuk spek CDT3. Okey, jom Kim Siddiqui tunjukkan. Okey, sebelum tu adakah sahabat-sahabat semua sihat? Okey, alhamdulillah. Okey, Kim Siddiqui akan kongsikan spek Honda EFI Dream. Spek CDT 3. Okey, ini lagi lajulah spek CDT 3 ni kalau dah masuk kat motor EFI Dream tuan-puan. Okey. Yang pertama. Okey, yang pertama untuk melajukan motor kita pada tahap yang ekstrim, kita perlu pakai crankshaft. Okey, kita pakai crankshaft custom Jack Road 4 mm. Okey, untuk kategori Jack Road ni, Kim Siddiqui show kan untuk laju motor tuan-puan terus pakai terus crankshaft custom Jack Road 4 mm. Ha, jadi memang padu lah motor tuan kan. Ha, motor tuan pun memang power. Jadi apabila tuan menukar crankshaft custom Jack Road 4 mm, maka pick up dan top speed tuan pun akan naik mendadak. Ha, akan rasa lebih pick up, akan rasa lebih laju. Ha, kalau dah pakai blok 53 dah semacam laju, ataupun pakai blok 56 dah rasa laju, kita pakai crankshaft custom berat padu Jack Road 4 mm, lagi laju. Oh, kita akan rasa lagi laju bosku. Okey. Yang kedua. Okey. Yang kedua, cara melajukan motor, resipi kita adalah bearing. Okey, pakai bearing. King Siddiqui. Nak pakai bearing apa? Idola kita dah tanya kan. Okey. Kita pakai bearing nak tahan lama. Kita pakai bearing kiri kanan crankshaft, kiri kanan crankshaft CR. Kita pakai crankshaft, kita pakai bearing siramik, kita pakai bearing siramik. Okey, untuk bearing siramik ni pakai yang original baru tahan lama. Bearing Enduro Enduro, dia punya brand tu. Jadi pakai bearing seramik kiri kanan. Kian sedikit kenapa tak pakai semua. Okey, untuk bearing seramik untuk crankshaft pakai kiri kanan je. Biasa untuk tahan lama lah, sebab kita nak bagi mesin tu top speed hujung dia power kan, bagi dia hidup lah. Jadi pakai bearing seramik kiri kanan, pakai kiri kanan je. Bearing seramik boleh tahan harga dia kan, original eh. Pastikan beli original siramik. Jadi apabila tuan tukar bearing siramik kiri kanan crankshaft, maka akan lebih laju motor tuan puan. Laju tu dari segi ketahanan dia. Untuk long distance tu memang power lah kan. Okey, jadi bearing yang lain nak pakai apa King Siddiqui? Okey, untuk semua bearing selain kiri kanan crankshaft, tuan puan boleh pakai NTN. NTN Japan lah biasa. Pakai yang original NTN Japan okey lah, sedap. Pakai full bearing untuk NTN Japan kecuali siramik. Pakai enduro lah kan, pakai siramik ini kiri kanan. Kiri kanan je pakai siramik yang besar kan. Yang lain semua sekali pakai NTN Japan. Okey lah, pastikan original NTN Japan. Memang enjin tuan puan tahan lah. Okey, untuk sistem bearing ni, kalau tuan puan dah lama pakai motor, jadi bolehlah tukar bearing, overhaul motor, tukar bearing. Contoh dah 10 tahun, 20 tahun pakai, dah berat, rasa berat motor tu, tukar bearing. Sebab bearing tu dah tak berfungsi dengan baik lah. Tukar bearing, jadi ringan balik lah motor kan. Tapi blok tu pun tengok lah, bah apa semua, rembah balik, bagi padu-padu kan, bagi padat dia punya mampatan tadi kan. Kalau dah bocor bah, tak power juga motor. Okey, yang seterusnya, yang ketiga
adalah gearbox. Kita tukar gearbox. Persoalan dia, Kenny sendiri nak pakai gearbox jenis apa? Okey, dia ada dua jenis gearbox. Yang pertama, gearbox racing. Gearbox racing. Yang kedua, gearbox standard. Ori lah. Original. Gearbox standard original lah. Okey, jadi nak pilih yang mana satu ni? Okey, nak pakai gearbox racing boleh. Nak pakai gearbox standard original pun boleh. Jadi kalau gearbox ni, kalau tak nak main gearbox, kita nak pakai standard original, kita boleh main sprocket. Kan? Kalau contoh sprocket tu saiz 30, kita boleh pakai 29 ni. Kalau racing ni, kebiasaannya kita punya sprocket tu boleh jalan lagi kecil lah. Tapi resiko dia enjin mengerang pada orang panggil high RPM tadi, takut tak jumpa sprocket yang sesuai. Jadi nak dapatkan sprocket tu, kalau tak nak pening-pening, pakai je standard original. Racing ni bukan apa, gear 4 tu rasa macam nak gear lagi kan. Padahal tak ada gear dah. Tapi motor setakat tu lah. Jadi tak sedap juga kan. Jadi kalau banyak benda lah, kena buat kiraan balik nak bagi dia punya gear hujung tu sedap kan, kalau pakai gearbox racing ni. Tapi kalau tak nak pening kepala, pakai je gearbox standard original. Tahan. Gearbox racing ni pun nak pakai, pakai yang jenis grade A lah. Grade A. Kalau pakai yang cak ayam, pecah gearbox. Habis. Kena bohol lagi. Kan? Habis. Terbakar duit tuan puan. Jadi pastikan kalau nak tahan lama, pakai yang standard original. Kira kalau standard original, kalau dah lama sangat pakai, kalau ganas-ganas pakai kan, main motor jumpa selekoh, daripada gear 4 pergi gear 3, dia desentak. Kalau dah hari-hari main sentak itu pecah gearbox. Tapi makan masa lah kan. Tapi standard original lah kalau tahan. Kalau nak pakai, kalau racing ni pakai yang grade A. Okey, kalau nak order apa-apa barang spare part, boleh WhatsApp nombor King CDT 018-901-17832. Okey, yang seterusnya, yang keempat. Okey, apabila tuan-puan dah buat 1, 2, 3 dan 4, maka motor tuan-puan akan lebih laju lah. Lebih laju, lebih stabil, lebih tahan lama. Jika ikut mesin ni betul-betul, mesin tuan-puan memang tahan. Pastikan pasang tu kena betul lah. Kalau salah pasang tak jadi ke kan. Jadi untuk yang keempat adalah gabungan spek CDT 1 dengan CDT 2. Okey, untuk menjadikan mesin tuan puan full modified, tuan gabungkan daripada spek CDT 1, spek CDT 2 dan spek CDT 3. Tuan tengok balik. Kalau macam dah pakai crankshaft custom berat padu jet rod 4mm yang kalau nak order, WhatsApp nombor King CDT 018-901-17832 kan. Kalau dah pakai jet rod 4mm apa semua, pakailah blok 56 kalau nak laju betul. Dah kena bohal kan. Bolehlah ribu engine masuk blok 56 kan. Tak payah pening kepala lah. Kita ambil yang biasa orang pakai kan, 56. Jadi pakai tu memang okey lah motor tuan-puan. Jadi kalau nak gabungkan CDT 1 dengan spek CDT 2, maka motor tuan puan akan jadi padu lah. Gabungkan spek CDT 1, spek CDT 2 dengan spek CDT 3, maka motor tuan puan akan jadi full modified. Kalau belum tengok lagi, boleh tengoklah selepas ni video spek CDT 1 dan spek CDT 2. Tuan puan dengar betul-betul, faham betul-betul, tuan puan gabungkan. King CDT kongsikan resipi ni. Kan? Pening kepala nak haji resipi ni. Tapi King CDT walaupun dah berhabis banyak duit mengkaji, tapi tak apa, King CDT mudahkan sahabat-sahabat semua untuk mencari resipi kelajuan kan? Jadi setakat ni lah sahaja King CDT boleh tolong. Okey, untuk resipi yang akan datang nanti King CDT akan buat lah berdasarkan komen dan mesej WhatsApp yang King CDT terima lah. Jadi King CDT tengok undian kan. Yang paling banyak King CDT buat dulu. Okey.
setakat ini sajalah perkongsian King CDT tentang resepi kelajuan spek CDT 3 Honda EFI Dream. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Jika belum subscribe, boleh subscribe di bawah. Boleh tekan subscribe di bawah. Jika nak tengok video King CDT seterusnya, boleh tengok di sebelah kiri ataupun tekan logo CDT cahaya di atas star, pilih video. Nanti tengoklah spek CDT 1 dengan CDT 2. Jadi jangan lupa solat dan baca Al-Quran. Berjumpa lagi di video yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu apa? Cikgu pendidikan kelajuan.